直線tak semak ke sakit perut. Ngaji dulu lah nak baca. Kalau nak baca sungguh ya kena ambil penuh dulu. Boleh baca dulu. Kena asah. Baru siapa boleh baca. Tak apa, tak kena baiki. Ini contoh sahaja ya. Malah ini contoh sahaja lah. Kita orang, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Tuhanku, tambahlah bagiku akan ilmu dan berilah rezeki baik. Phone bagi patihah siap dah. Patihah siap dah bagi dah. Tak hawe hamba tak hawe. Okey ngaji nak baca, belum ngaji nak baca patihah lalu dah. Buat siap dah. Okey ngaji tak siap baca. Tak ngaji tak siap baca dulu. Bacaan surah Fatihah. Luwak orang yang lain ni. Masa apa luwak rasa? Pak tak ada semalam ni. Tengok dalam ni. Nak minta dengan ni. Nak boleh YouTube ke akhir hari. Okey, yang kena buat dengan kom, lepas tu boleh YouTube. Kalau dalam ni, dia tak boleh buat. Dia kena buka dengan kom, lepas tu tarik masuk dalam kom, lepas tu buat dalam YouTube. Apa nak buat? Collection hok Masjid Jamiah Nara lah tu dah. Buat dalam tu. Apa malam tu dalam tu. Kat tengok dalam tu. Tapi kurang cerak tu ada hok kelabu-kelabu. Yonik, yonik, yonik. Kalau kita takak betul-betul ni cerak. Tapi kalau kita takak dengan laisut dia, dia pakai nik. Nik kat dia, kelun molek, kelun tak molek. Ada tempat kelabu, tempat itu gitu lah. Tak molek lah. Boleh kita buat peringat teh. Malam ni kita belajar baca surah Fatihah. Kelimah Fatihah ni ada dua dalam Al-Quran. Ya ada satu lagi huruf Fatihah. Ya ada satu surah Fatihah. Kita yang tukar dua ni yang buat hak tulah. Hak lain-lain. Ya ada surah Fatihah. Hak golek orang kenal. Kalau huruf Fatihah tu golek orang tak kenal. Kau biar kenal tak huruf Fatihah? Kalau tanya huruf Fatihah tu ada apa? 14. Silhu suhairun man kotaka mula-mula itu. Tengah kita mula-mula itu huruf Fatihah. Jadi mana huruf Fatihah? Alif Lam Mim. Alif Lam Ra. Alif Lam Mim Ra. Ini apa panggil huruf Fatihah? Ini bukan surah Fatihah. Yang itu sana. Ini Fatihah mana ni? Kita nak panggil nak ambil baca air dia. Bukan nak ambil tulis air. Nak ambil baca air. Sayat demi sayat. Dan sayat demi sayat.
Tulis seh kita tak secara. Tulis seh sebab surat siap dah. Kita tak belajar tulis kali. Nah, ambil baca dia. Tulis sini Allah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama. Ini ayat 1. Sebab kita imej sebenarnya ayat 1. Dia pakar riwayat apa? Ayat 1, 7 ayat. Bis kita ambil tu baik bosi. Bos bagi bawah. Bis. Nah, dua huruf kita baca. Isi mulut bis. Nah, ini tak ayat yang muka. Batu mi. Ini bis. Nah, batu mi. Mi. Min. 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 Le. Le satu. Ini alih, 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 le, atau tapi le satu. Lepas tu lan, lan. Lan ni tengah surat yang tulis pandok lah tu ni. Kita tak usah kata salah lah surat tu. Eh, semua kita kata ni surat tu baru tulis lagi ni lah tu. Kita usah kata salah. Sebab kelimah Allah kos yang kena baca panjang. Baca pandok salah. Kalau dia tulis, dia tak usah kata tulis salah. Sebab dia kelimah Allah dia tak tukar dengan orang lain. Tak tukar kelimah lain. Kena baca jadi anjing. Nah, surat tak ada tulis panjang tu. Bismillah batu hir. Hir. Nah, hir. Mana hir? Mana? Roh satu. Hir. Le tak bunyi. Alih le tak bunyi. Bunyi ho dengan roh. Hir. Isi mulut. Hir. Jangan mucung. Ada orang macam mucung. Bismillah. Jadi hiu. Hiu. Itu biar hiu tu. Sebab apa yang nak buat tebar tu? Bukan tebar ni kena mucung. Bismillahirrahmanirrahim. Ada-ada bunyi hiu. Bismillahirrahmanirrahim. Ada-ada bunyi bismillahirrahmanirrahim. Purnu halurah. Tapi sini tak berubah makna. Bukan boleh baca, tak boleh baca. Tapi tak berubah makna. Orang okay, tak tahu tak apa. Orang okay, sengaja tak boleh. Kita tahu dah kata hir. Kita pergi mucung. Hu. Hu. Jadi hu. Tak boleh. Dosa. Nah, dosa dari semaya. Ngaja batas semaya. Tak tahu. Tak pandang. Tak apa. Sebab apa? Ia tak berubah. Ini makna ia tak berubah. Baris. Berubah baris tapi tak berubah makna. Kalau kita baca hub bismillahirrahmanirrahim yang jaga hir isim. Hir batu roh. Ani roh. Roh. Ha roh atas roh hamati. Roh kin kok. Roh. Ha kok batu ma ma. Ma ni. Ma ya panggil. Ma bismillahirrahmanirrahim batu nir. Nir. Anit alif. Alif le tak bunyi. Tak ada alif alif le. Suara baca tak ada. Nir batu ro saja. Ro saja. Ha kadang-kadang bidah tu baik bismillahirrahmanirrahim. Ha ro. Ha tu jaga nah. Ro saja lu tengok mana. Batu hin. Ha hin. Hin mati dengan mim. Nah mati dengan mim. Hin. Dia bagi tahu tak? Tunggu, tunggu. Ha, boleh baca ni. Bis. Bis. Mil. Mil. La. La. Hir. Hir. Roh. Roh. Ma. Ma. Nir. Nir. Ro. Ro. Im. Im. Mucung mulut dah tak? Baris tak? Baris bawah ni dengan baris tak? Tak. Maknanya isi mulut dengan buka mulut. Mucung tak ada sahabat. Sungguh tak ada mana pun yang mucung. Nah. Bis. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bismillahir tu jaga ikut baris tak fair. Hurrahmanurrahim. Tak ada dalam ayat ni tak ada baris mucung. Baris kising baris buka, kising buka, kising buka, kising buka. Bismillahirrahmanirrahim. Dua kali. Ha kali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ra. Ma. Ma. Nir. Nir. Ro. Ro. Him. Him. Bis. Bis. Mil. Mil. La. La. Hir. Hir. Roh. Roh. Ma. Ma. Nir. Nir. Ro. Ro. Him. Him. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tepat lo ingat sini. Ro. Cekik ruha roh patu roh sini rahim. Nah yang buat mudah ha ni mudah bismillahirrahmanirrahim rahim kena cekik dekat rahim atau habis belajar seko-seko kita tahu. Ah sudah ayat ni
Tanya ke apa ayat ni? Yang pertama. Ayat yang kedua. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Al pertama. Hamzah wasah. Hamzah wasah ni kalau kita baca wasah di sini, al ni tak ada dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ha, tu aja kita. Kalau kita nak hubung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alham. Kena milham. Kalau mi hidup ya kena milham. Sebab ni hamzah wasah. Alham. Hamim. Du. Lin. Patulah. Patuhi. Rob. Patuh bi. Bi ni kena leh. Kalau rob. Rob. Bin. Ada alih. La. Mi. Nah, cuba tengok eh. Al. Apa ni? Al. Ham. Du. Lin. La. Panye. La. Panye. Hi. Hi ni ho. Kalau ni mudah ya, ho ni mudah ho, ha apa ya? Ni alhamdulillah ni. Kalau buat mudah-mudah jadi ham, alhamdulillah. Makna mati ya alham maksudnya dalam kamu. Mati bagi tu he, he mati. Yang ni, kena ha sikit kok. Hi, ni alhamdulillahi, rob, hubung lalu sini, robbil, robbil. Bil ni, yang ni bunyi ke apa ni, yang bunyi bilak-bilak ni, tak ada. Bil, habis sudah. Bil. Yang ini, kalau berat yang nak tepik, bil, bil. Ha, yang ni berat. Kalau berat itu, bil, bil. Lepas tu, panjang. Sini dia tulis. Dia tak tulis. Ha, ni Rasul Usman ni, dia tak tulis alih. Ha, la, min. Nu mati laki. Ha, nu mati laki. Ha, turut. Al. Ham. Ham. Du. Du. Lil. Lil. La. La. Hi. Rob. Rob. Bil. Bil. A. La. La. Min. Min. Al. Al. Ham. Ham. Du. Du. Lil. Lil. La. La. Hi. Hi. Rob. Rob. Bil. Bil. A. La. La. Min. Min. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Bak panje dua. La dengar ah. Tak lain tak ada. Nah, kali lagi. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Mana bak panje? Ah. Ah ni ya payah. Billah, billah ni lebih. Sini sa alham, alham. Kena we habis le. Alham. Ah, alham. Yang itu be alham. Jaga. Kalau kita ingat mari budak dah alham le. Ah betul. Alham. Yang itu be alham. Ha sikit. Sini ha payah sikit. Patut ain. Panjang. Kadu setara mana pun hingga sikit. La. Ya bunyi sikit ekor ya. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Dia ada. Cepat tak mana pun dia ada. Sudah. Ayat yang ketiga. Al ni mula-mula ni, al ni kena baca al. Sebab lo satu. Al roh. Ma nir roh. Di support tadi, support tadi lah tadi. Support tadi. Al alif leh, tapi tak baca leh. Dia bunyi roh sa'du. Ar. Ar. Lepas tu roh. Roh ni hamati sepengal. Roh hamati ma panjang. Dia tak tulis, tapi kita nak baca panjang. Dia tulis patah panjang alif an alif. Baca panjang. Ma. Nid. Nid. Sepuh atas ni. Lepas tu roh. Roh sahaja ni nak ingat. Takut sebut Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Rahim. Roh sahaja. Rahim. Lepas tu hajikin. Ar-Rahmanir-Rahim.
Hamzah hamzah wasal. Kalau kita baca, kita baca sini alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Sebab hamzah wasal. Yang ni baca alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Alih. Ya serupa juga hamzah wasal juga. Kalau ni hamzah wasal, kalau ni hamzah wasal. Yang kedua. Nah. Nah baca tu. Ar roh. Cek tak roh. Roh. Ma ma nid ro rahim ar roh roh ma nir ro rahim ar rahmanir rahim ar rahmanir rahim ha tak leh buat acak-acak deh kok tak leh buat pek-pek ha deh kok bila tiga ayat nah dia nak tanya ni hanya hok mana pak ayah ni masa ni macam Rahim. Rahim. Ini ya boleh dua pak ni. Kita rasa puan panak ni rasa tak sedap ni lagi. Ar-Rahmanir Rahim. Boleh. Mati ngamin ni sudah. Yang ni Ar-Rahmanir Rahim. Tak ada amin. Tak ada amin sihatlah. Ubah mana Rahim. Tak tahu. Jangan nak kata mula. Sudah kata mula. Ar-Rahmanir Rahim. Dia panggil mak arijil sukun dengan cerita yui. Nah mak dia banyak jenis mak. Dah dah. Lagi ayat yang keempat. Ayat yang keempat maliki liki yau mit li ma anye li ki. Kalau ia tulis ni, ia tulis tulis tak ada alih. Tulis tak ada alih ni, ia boleh baca mengikut riwayat. Mengikut kira'ah. Kira'ah hak baca panjang, mah. Kira'ah hak baca pandak, mah. Yang ni capur, kalau kita nak baca Quran, nak ayat kalau dia Fatihah untuk kita maya tu, dia tak ubah makna kalau kita baca pandak. Tapi dia panggil capur riwayat. Tak tahu riwayat mana. Sairingan, sanak dia tu hak mana, tak tahu. Kalau sairingan hak afah, dua tarik asim lagi nah asim dua riwayat dua riwayat dua tarik pula baca panjang ma kalau baca ma maliki yaumiddin ubah makna tapi ia tak salah dia panggil tak bunuh ubah makna raja kalau mali baca panjang ni maknanya makna tua ada riwayat lain-lain kita baca riwayat apa kena panjang walaupun ia tak tulis tapi sabit itulah dalam Quran tulis habis. Kalau baca kira alai warah maliki yaumiddin. Kalau kita dengar orang baca maliki yaumiddin dalam mayat kita ingat apa lah. Mama tak imej baca maliki yaumiddin. Saja aku faraka. Tak leh. Ya tak ya orang panggil ya ada dalam riwayat. Ya boleh baca lagu tu. Tapi kita nak baca kena ngaji dululah. Ngaji dululah. Baca panjang maliki. Ki ni tu be angin. Ki tu be angin Ki tu be angin. Maliki ki. Lepas tu yau. Yau ni. Yang ni yau serak au. Oh ya dah ni. Yau tu buka. Baca bunyi ya dulu. Erik panggil u. Yau. Yau. Lepas tu mit. Dah mati. Tak tu ni. Tak tu mit. Lepas tu di. Di. Mati lah kau. Teruk. Ma. Ma. Li. Li. Li pandok. Yang ini li. Ma. Ma. Li. Li. Ki. Li. Yau. Yau. Mit. Mit. Din. Din. Ma. Ma. Li. Li. Ki. Ki. Yau. Yau. Mit. Mit. Din. Din. Maliki yau mit din. Maliki yau mit din. Maliki yau mit din. Mana kau rasa sikit? Payah mana? Mudah dah Fatihah ni mudah sekali. Surah dari Quran surah mudah sekali surah Fatihah. Dah situ yang banyak nama dia Maliki Yau. Sini, sini. Ha ni mari aku budak. Maliki Yau, Maliki Yau, Liki Yau, jaga li. Maliki Yau. Pas yang ada dah. Maliki Yau. Maliki Yau Middin, Maliki Yau punya to li punya to ki. Yang ni Maliki Yau. Kiau tak ada nak buat ki bunyi kiau lalu dah.
มาลิกยาอุมิดดีนมาลิกยาอุมิดดีนนั่นแหละมาลิกยาอุyang itu baik sadu nah itu baik sadu maliki ya li kalau kita baca lik dia disadukan ani le tak bunyi asal dia mildin tapi dia baca lam sadu dengan ta jadi middin pula tu pada yang itu baik ani sini maliki yaumiddin kalau itu baik middin itu baik ani kena semua angin masuk teh angin ataupun sedut masuk din din angin din lepas gitu. Kalau tu angin lepas angin tu baik ya tu baik tukang kata maliki yaumiddin tu baik angin. Ya sungguh masuk. Di ayat yang kelima iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. I ini nak buat tak boleh baik. Kena buat satu betul-betul. Sebab dia buat yang di hal lain. Yang di rumah. Iya. Iya. Lepas tu ka. Lepas tu na. Lepas tu bu. Du. Wa. Du banyak ke mana du? Nah, kalau macam banyak salah lah. Iya ka na'budu wa iya. Kalau mari ayat budak lah ke tu? Sebab apa dia budu banyak budak? Tahu tak? Ya ayat banyak. Lepas tu, kita ngaji turut tiru, turut tiru. Lepas hari ngajar, ya putih sekat nak wih. Dan apa budak? Ya budak kita, hari kita ngaji ni yang pelik. Budak tak pandai kena huruf nak baca Quran dah. Fatihah lu, lu, lu. Ya sungguh, kalau masa sahabat Nabi, ya tak ajar baca ayat Quran budak. Kita ngeja tak pandai lagi lah. Kau naik Fatihah lalu lamak. Oh, tewas lambat dia berat. Masa Nabi Arab sendiri dia tak ajar ayat Quran Malaikat budak tu sepenuh huruf. Huruf Syeng, huruf Zah, cukup tu baru ajar baca ayat Quran. Mana ngaji pang ngaji ke apa? Ngaji ke budak pakai tak ngaji Quran. Ngaji bahasa Arab pun kita ngaji tu. Disebut huruf seko-seko, lajar baca sebut seko-seko tu masa Nabi. Hak sungguh. Dan nak turut sunuh Nabi sungguh. Tidak pandai kata ke orang yang bina'ah. Misalnya. Terus sunnah Nabi sungguh apa tu masa Nabi sahabat itu budak ajar bahasa Arab ngajar belajar baca bahasa Arab belajar nulis bahasa Arab boya cukup huruf tu baru belajar baca Quran kenal huruf molek cukup huruf kalau kita kenal tulis huruf tukar lagi huruf za dengan huruf zai tu lo ya sing sing tu lo ya tukar nama sing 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 sa so so tu lo ya sing sing sa so tu lo kau ngakak pak tu lo orang Arab kau ngakak tak serupa lah budak-budak tu baru je naik. Aing amsah kita tu lah baca Fatihah dah. Cara ngaji nah cara ngaji. Nah sa'arat dulu. Du pandak. Budu. Kalau dulu kata yang ajar iyyaka na'budu. Kita pun tunggu iyyaka na'budu. Nama ramai ya bunyi iyyaka na'budu. Ha ya bunyi beri. Wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta'in. Nah hubung. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya lekat siapa tu. Agama molek ni budu ni pandok wa ma wa itu ke wa mati nah budu wa i ya ka nas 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 ta i nah cuba tengok eh i ya ka na na ni jaga molek kalau bunyi nak nak siapa nak jual tu lah kedan nak tu lah tu Hamzah ha, ni lekak juga tapi tengah tengah tekak ni ya kenyik tekak sikit kalau kenyik dia tak turun bawah kalau nak ha, tu nak tu nak Hamzah kalau nak ha, tu kenyik tekak dia kerak tadi kerak tengah tekak nak nak hari ni kena belajar bahasa Nayu payah orang okay, kecek siya payah orang okay, kecek Nayu payah bahasa Arab kalau budak-budak yang pandai dah huruf Ain ni kena belajar huruf Ain satu huruf kalau kita reti huruf Ain satu huruf dia boleh tiga ilmu. Tiga kita nak guna dalam tiga bab. Satu dalam bab baca eh dalam mayat, dalam Fatihah. Masuk satu satu bab nak baca Quran. Lepas tu satu bab dengan lukus mayat. Yang kedua huruf ain ni dalam bab pekoh dua, dua dua tepat dalam bab pekoh nak pakai makra huruf ain. Nak kena molek. Dalam bab pekoh yang ada bab najis so. Yang ada bab puasa. Ya serengah tak guru ngajar. Bak puasa ke apa bak puasa? Bak puasa kalau gohok duduk atas pada huruf ha, huruf ain, kena waktu baik.
Telah batal. Kalau bawah pada ruha ru'ain, makhraj ruh pada bawah pada ru'ain ruha boleh telah. Kalau waktu baik tak leh. Waktu baik jadi mutah duk kacik. Talak masuk. Masuk lepas pada makhraj ruha masuk tutup. Tak salah cewek telah ada pol. Kalau kacau juga makna kita mutah dengan sengaja. Tu kacau. Oh nyamuk masuk. Oh tu baik pun. Atas. Ukur dia makhraj ruha, ru'ain. Ya tu. Kalau mayat, kalau gohok, gohok duduk atas dah. Kena kehek. Kalau telah, batal. Ukur yang mana? Makhraj ruha ru'ain tu tengah hal tu. Tu bab puasa. Bab najis pula serupa, bab najis pun najis duduk dalam mulut kita. Kalau siapa di makhraj ruha, patu bawah kita kena buat. Kalau najis duduk atas kena buat. Kita tidur malam tu buat rewasi, tak padan dengan perut gigi saja weh. Dia kena tu buat. Hak Nabi masa Nabi bunyi suara tu. Nabi buat sendiri tu buat. Dia subuh kena itu buat. Tempat ruha di atas naik dia kena cuci. Kalau rewasi tu buat pekoh najis. Kalau silap kita pergi makan babi. Kena kamu buat gitu lah. Maknanya najis dia kira sekat ruha. Bawah ada tu tak apa dah. Najis lah tekak kita. Hak peti sekali hak maya. Orang okay, makan tu tak lahana ni. Tapi kalau bak mandi wajib dia kira zahir lah. Mana sekat mulut ni ya. Dalai tak kena kamu apa kalau bak mandi wajib. Tapi dia bak najis. Adi basi lah tekak kita. Kena wear sekat di mukhrat ruha. Baru gigi saja kena wak surah tu. Betul-betul. Tu bak najis. Nah, bak batal basah. Ha, tiga jadi. Bak baca eh. Bak batal basah. Bak najis. Ru'ain yang ruha. Belajar di pandai. Satu pandai ru'ain ruha. Bakal habis tiga bak. Nah. Nak. Nak. Kalau nak. Itu Hamzah. Nak. Nak. Itu Hamzah. Ini nak. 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 Lepas tu bu. Ucung mulut. Bu. Du. Jangan malah. Iyaka na'budu wa iyabudu. Nah, kalau budu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bismillaka budu wa iyya dak kena. Hak ni zahir benda nyata benda mudah tamacat budu. Budu. Nah. Bu atau du. Du ni mukhraj ujung lidah dengan gigi. Du, du. Ya ya lain sikit dengan bahasa Thai. Bahasa Thai dodik du dengan gusi. Hak ni nak gigi sikit. Du. Da di du, da di du. Kalau dodik sesiat da di du. Nah, bahasa Arab dadi du turun bawah sikit. Turun di gigi sikit. Nah, bunyi tepuk dengan gigi atas sikit. Orang panggil siratan gigi. Du, lepas tu wa, du banok, lepas tu wa. Wa ni kena ingat sini dah. Ni. Wa tak terjadi ni. Ah, alik-alik tepuk ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa. Tepat temu dengan hamzah kena ingat belaka. Tepat temu dengan ha kena ingat. Tepat temu dengan ain kena ingat. Mati temu dengan ain. Ha, tubik kakalah. Hidup temu dengan ain. Ha, nak tubik. Temu dengan hamzah. Nak tubik. Tubik apa? Tubik sadu. Iyaka na'budu wa iya. Ha, tu jaga. Ha, wa iya salam. Ha, dia kena wa. Wa iya. Iya malah rakyat dah lah. Iya dah. Kalau iya tak ada sadu. Ha, dia kena beri sa'du. Iya, iya kana abudu wa iya kana sta'in. Iya, lepas tu ka, tubik angin. Ka, nas, nas biasa ni kan? Mudah ya, nas, ta, ta, ta tubik angin. Ta tubik angin. Ta, nas, ta. Ha, ni kena belajar juga. Bahasa koyak dengan mulut ni mudah lah. Buat awi pandang. Ta, ta, ti, tu. Nas, ta. Lepas tu, ain. Nasta'in ke nasta'in. Bahagia atas ke bahagia bawah. Ain ke ain. Ini sulit sikit ni. Okey, panah yang boleh tahu ni. Bahagia bawah ke bahagia atas. Kita baca bahagia bawah ke bahagia atas. Dengar suara. Kalau bahagia atas, ia bunyi ain. Kalau bahagia bawah, ia bunyi ain. Sepuluh tak? Ain. Sikit kisi mulut ni. Dia duduk di mulut ni. Nasta'in. Kalau lambat kisi tu baik suara. Nasta'in. Tu baik dulu. Nasta'in. Nasta'in. Tu baik jadi bagi tak tak.
Sabit terbaris bawah yang kena kisi mulut. Tak kisi mulut, sahabat tak sepenuh. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Haa, baik atas ke bawah. Nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. In. Ain. Tak support, eh? Sebab apa? Sebab mulut. Ain. In. Tak support. In. Ain. Ain, kalau kita baca baik atas, ya bunyi ha. Lepas tu ia mati, Ain. Nanti punya A dulu. Kalau punya A dulu tu bahagian tak? Kalau punya I, I, I tu bahagian aku. Mana buat kena punya I? Kisi mulut. Nasta'in. Alah suka? Hak mana alah suka? Hak mana sah alah suka? Baik bawah dah. Baik bawah. Jaga mana? Ha, tunggu kali lagi, kali lagi. I. Ya. Ka. Na. Bu. Bu. Du. Du. Wa. Wa. I. I. Ya. Ya. Ka. Ka. Nas. Nas. Ta. Ta. Ain. I. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu. Erek suara ya. Kalau kita tak erek, ia bunyi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila kita baca cepat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ia tak pergi. Kalau ya kita erek, ia cepat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Erek suara ya, ya. Huruf mat, ya, yi, yu. Ba, bi, bu. Bukan ba, bi, bu. Panjang tu tapi tak nyata. Ba, bi, bu. Ta, ti, tu. Ya, yi, yu. Ini punya. Yi, u. Ah, nak latih mula ni. Nak latih seko-seko sungguh. Nak pergi sini ada kobok-kobok lah. Betul situ cungak sini. Cang sini cungak pindah tu. Cang sini pas cungak sini. Eh, dia kena... mai mai seko-seko, mai seko-seko dah lain nak lewatok. Nak betul sini. Tak sudah panggil. Kalau hampir pun tak sudah. Nah, kalau hampir pun tak sudah ni. Mana kalau sudah pun sudah hak dak pe. Kalau tak baca ustaz nak baca sorang-sorang. Nah, sudah dak pe ni. Ha timna. Ha sikit-sikit. Ha sikit-sikit sikit. Ha kena kena kena. Kena paisa. Sat pun dia gelik. Ya tak hati. Ya tak hati. Apa tak dua tu. Aduh. Belok bagi rumah-rumah betul macam betul balik dah. Bagi rumah-rumah belok semula pula. Pula-pula tahun duduk di rumah duduk betul balik dah. Apa bagi rumah-rumah kita harap belok semula. Otak, patah tak. Bagi panggil tu otak, tu otak. Masa dia, masa dia. Kali lagi. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Sini, pak, pak. Pak itu banyak ni. Kuat kuat. Ya tu nah. Ha, sini nah. Ayat yang ke ni. Yang ke ni ihdi nas si ro al mustaqim. Ih, mula-mula. Hamzah ni hamzah wasal. Kalau kita baca nasta'inu dinasiro. Yang ni baca nasta'inu ihdinasiro. Kita tak ngaji ni. Baca nasta'inu ihdinasiro. Nasta'inu dinasiro. Hamzah wasal. Lepas tu di nas. Nas ni nungsa. Nungsa. Nung ada alih. Tapi dia baca tak ada. Dia wakah banyak ke ni. Kalau ihdina. Allahumma ihdina fi man hadait. Allahumma ihdina. Ada aja Allahumma ihdina. Ni mana dah? Allahumma ihdina fi man hadait. Tapi dia temunya ada le kena baca nas satu le. Tak dosa. Nasi. Ha titik nun dengan sa. Tak baca banyak ni. Tulis. Tiga tak baca. Ha sampai dia nak bila huruf dalam Quran ni bila ke apa? Bila tulis ke bila baca? Kalau bila tulis nak bila nun alif alif. Apa dah? Ha, patu sah. Pas kalau baca maknum nyesak ya. Dua huruf. Habis kata bila huruf ada nyokno lagu like, eh bila huruf dalam Fatihah ada nyokno tak tentu. Sebab tak royak cara bila lagu mana.
Kalau kita ngaji bab baca eh, huruf ialah suara. Kalau ngaji bab tulis eh, huruf ialah tulis dengan lain pada bagi huruf. Tenang. Nas si. Lepas tu ro panjang. Ro tol. Tol lemati. Lemati eh. Lepas tu mus singati. Lepas tu ta. Lepas tu ki. Ki ni tepat. Ta tu biar angin. Bim tebak. Ha ni Pak Ayah sini. Ta tu biar angin. Ta. Tim tebak. Tim. Kalau kita baca kim, tak tubik angin, kim tubik angin. Tak tubik angin, kim tebak tak tubik angin. Tim. Tim kisim mulut. Tim. Angin kum. Kalau kum dia capur dengan bagi rapi. Mustaqim capur dengan bagi rapi. Mustaqim wi tebak kisim mulut. Kena latih lah tu ni payah ni. Kena latih. Latih seko-seko. Tim tak tubik angin, tak tubik angin. Ha, siapa tu? Ih. Bunyi, orang panggil bunyi lah ada. Sorot tu dah, sorot ih. Ha, yang bunyi ih. Kalau ih, tu ruha. Ih, tu ruha. Kalau ih, tu ha. Sorot ngeluk, ngeluk. Ih. Ha. Ih. Di. Nas. Nas. Tebak, tebak. Nas. Nas. Yang ini mucung. Kalau nas, tu mucung. Nas. Nas. Ha, kita tebak dalam. Bunyi sepong. Kapa, aso. Nas. Aso sama awal. Anda nas si ro bal mus ta tapi angin ta ta im im i di nas si ro bal mus ta im ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim. Ha, ada gambar ayat ni? Tak ada. Mudahlah kau ayat ni. Kalau nak payah ni, ni masa kau tak payah mana? Ayat ni nasiro ni kan dengan mucung siro siro si. Si mulut eh. Jaga ingat yang ni. Yang ni ibarat hadis su sudah. Yang ni ibarat hadis so ya di su. Si. Pasal kita tadi salah dibaca dengan sin ya. Tak apa tak ubah makna. Riwayat lain. Tak mana nak WhatsApp tebal weh. Pai bawah. Ha tu baik jadi sin. Boleh duk. Yang duk kaca suro. Ha tu suro suro tu pun. Siro dengan sin makna tulah. Tukar huruf makna tulah. Sini ada tiga aja riwayat qiraah. Ihdina siro dengan sin, ihdina ziro dengan zai tebal satu lagi. Ziro tol ladhi. Oh, tak ada huruf. Kalau kita dalam bahasa Arab apa tak ada huruf bahasa Arab. Dia ada dari qiraah. Nah, ayat yang ketujuh. Siratal ladhina an'amta alaihim. Wai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ani sad di ra qal la di na an lenung kata an am. Tengok-tengok seko-seko dulu. Ha, ini mula. Ha, ini si. Ha, kita baca si. Kisi mulut, we tebang. Si. Ro, anje. Ha, tol. La. La. Di. Di. Ada yor. Yor. Kalau ada, tak tupik ni. Siratul ladhina an'am. Ladhina an'am. Hak baca sore, baca tak akan baju. Dia main tak akan baju. Siratul ladhina an'am ta'alaihim. Siratul ladhi. Tengok panjang dia. Di. Na. An alif nun ta an hamzah hamzah nun ta an izhar ni patu am am yang ni baca an. Kalau an dia tak ada huruf dalam bahasa Arab an. An betul-betul am mu am betul-betul an am an am ta a lai lai patu him him ni banyak kita salah him him banyak yang ni mana dah budak-budak mari gitulah kerah. Him
siratal ladzina an'amta 'alaihim yaghim him an'amta 'alaihim ha yalah juga nak jadi juga tak tak yang neta saja sini jadi kan nak nak jadi jadi nak siratal ladzina an'am pengin nah siratal ladzina na an'am baca kada na an'amta 'alaihim ni ada nah woi ani woi woi bil abin ni beli tiga sikit lengan rod rayong lanong jala rayong jannong jala tu beli di dan jala rano rayong jala kalau lengan rod ya beli di dan ril kena kena lajam mole eh ril dia bunyi ro bila ril mau agai mau ni yang itu baik kekolah mardu kalau tubik pun tak tahu makna tapi nak molek dia tak saya tubik sebab dia bukan huruf kekolah du anye du bi bi kadang-kadang tubik bi ghairil mardu bi alai bi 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 ha, dia nak disadu tempat huruf ain tempat huruf hamzah kena ingat dia tak tubik bi bi a lai lepas tu him him eh alaihim yang ni alaihim patut tu mengawal yang mata alaihim tak ada ali tak ada ali waktu tak ada dengar syih harap mana-mana tak ada sahabat tapi tempat kita ada orang ngajar lagu tu alaihim waladda tak ada eh him supo him ni dengan him ni supo him supo nah patut wa wa asal ni kadang-kadang dia kita berlagu banyak itu lebih panjang waladda siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallahu walad panjang lagu dengan sebab lagu waladdallahu yang ni waladdallahu wa itu be wa wi wu waladdallahu panjang jaga molek ada juga yang baca panjang waladdallahu la ni baca huruf wa apa la dengan ta alif ni tak baca supaya tadi ni alif dua, tiga. Tak baca tiga. Alif, alif, le. Lepas tu rudak. Ini rudak lalu. Lepas tu, do. Langis tengok mulut ni. Oh, saya rasa tengok mulut payah nak kira. Walau. Tak ada ni. Tak boleh tu baca gila. Tak ada berubah makna ke apa. Saya tengok, langis tengok tekak sudah ya. Oh, iri mampu biar lain. Walau dua kali, tiga kali siap patah. Langis tengok. Tengok mulut. Kalau boleh buat, tak tengok mulut. Tak usah tengok mulut lah. Walau do. Langis, walau do. Elok mulut ni perik mata ni tekak pula dah. Kau tiga karanya agak lagi. Gembung pipi ni wow boh. Banyak kara. Patut tu kata bulat-bulat-bulat walau tung tu. Biasa ni macam biasa walau do. Dia juga. Mekrak dia. Patut do ni ada le mati. Do ni ada le mati. Dol le mati. Kena wak le mati. Tak wak le mati berubah makna. Dol panjang buat panjang lain mati ni lepas tu lin pula satu lagi lin eh dapat tengok si ro tol la li na an am ta a lai him goi ril mau bu bi a lai him wa la dol li siratal ladina an'amta alaihim siratal ladina ri ha dah kita buat ri biasa tu dia baca sore cepat tu siratal ladzina an'am tak ada ingat bunyi siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
ada punya ni walau banyak kerja punya ni walau dok anak nak oyak ya ibu anak nak pergi awak dia tak nak hang walau dok walau dok yang kau mole walau dok yang itu be walau dok mula ghairil maghdu anje ghairil maghdu غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا tak aco dah kat sana ni kok wala Allah tak aco dah senyap baca kau dah tak bunyi dah bukan baca baca kena dah dia baca kau yang kena yang itu bit walau ya suara wa apa tu suara walau nak walau walau yang itu bit walau jadi kita kena suara ni lah satu ni sudah tak ni satu tak dua ekor ni satu labbo labbo eh patu dua ni le pula satu bol ada dua dua pun tak satu ha ni yang ni wa panggil ni walau ni ingat yang ni walau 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 walak walak kau ni ki lagu ni ki lagu ghairil maghdubi alaihim waladdallin tu banyak aku tu waladdallin gitulah kau retino yang teh aku dah ajak lagi tu aku baca jaga molek tu baik okey besok lagu lagu tu baik tapi yang yang buat gitu nah satu ami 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 ni kalau boleh serio baca benar. Tapi hak ni ya boleh dua dapat tu boleh ni. Lebih pada dua. Dua dan lebih. Kurang-kurang dua. Lebih siapa ni? Jangan baca pandok. Hak tulis dalam biasa ni tulis hak ni lah. Biasa tulis. Biasa tulis hak ni. Amin. Ya kena baca amin. Jangan baca amin. Ataupun amin. Sadu tak ada. Ha. Amin. Dengung pula dah tu. Tak ada sadu lah. Jangan katuk mulut dulu. Amin. Tu salah. Amin. Kalau panjang. Kalau panjang. Amin. Jangan. Amin. Tu buah mana tu. Kau boleh panjang. Panjang buah atau panjang ni. Kosa dengan mat. Tak ada mat. Amin. Kalau amin mana naik? Kalau amin hari ke percayaan. Kalau amin waktu menuju ke Mekah. Pak amin kenapa? Istajib doa ana. Timulah doa kami. Amin. Kalau panggil isim fi'il doa. Panggil sikit. Biar ada huruf mat satu. Panggil satu alif. Kalau panggil satu alif dua rakaat. Amin. Dia tulis lagu ni, dia boleh baca dua baca. Jangan ada satu, jangan panggil. Min boleh dua pak ni. Ha, mati dengan nun. Min tinggal ni. Sama panjang pun tak apa, tapi nak panjang hak ni penting. Panjang, panjang tak apa. Takut jadi panok satu. Amin. Amin, amin tu tak boleh. Amin, sekuat-kuat. Amin. Panjang lagi. Amin boleh. Ha, boleh lah kau tu. Yang ni amin, aduh nak pergi mana? Amin. Okey. Nah, gapo gini nak tanya? Tak dapat ni kok. Tak dapat. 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 At-tahya lah, bawah dia lah. Satu. At-tahya. Maya tahiyatul masjid. Tu, ialah dah lima tu. Tapi hari yang panggil, ya. Tahiyya. Kita baca dengan ini, at-tahiyatul mubahaya. Ya, pandok. At-tahiyatul. At-tahiyatul. Ha, ni ha hidup ni. Bukan ha mati. Biasa dia baca at-tahiyya. At-tahiyya. Super rahim. Ar-Rahmanir Rahim At-Tahiyya. Ya kena bagi bawah ni. At-ta, at-ta. At-Tahiyya. Ni banyak ni.
Sebab apa banyak salah? Sebab tak ada biar biasa betul. Nak betul-betul Fatihah kara ya. Atas ya nyak-nyak. Sebab apa nak betul Fatihah? Mudah dia mau tolak di tak email. Atas ya ikut dia memang tak dengar. Tuhan dengar ikut dia tu kena baca at-tahiyyah. Yang satu sini. Ha ni ha itu. Hi at-tahiyyah. Apa yang dia disadu lah at-tahiyyah. Ini nak ke tengah dia bisa kan? At-tahiyyatun. Apa dia tak ada ini? At-tahiyyatun. Ada-ada ada dia boleh panggil ya tun. At-tahiyyatun. Tak kira lah tu nak belajar ni, nak belajar betul saya. Tulis saya yang ada. Ya biasanya, biasanya terima ni doa iftitah at-tahiyyah biasanya kita tak pandai tengok surat. Sebab apa? Kita ngaji ngapa ayat budak. Lepas tu surat dia tak ada dalam Quran kan. Kalau ada dah dukun ni dalam surat. Surat doa, surat apa tu lah. Lepas orang-orang ajing lah buka surat baca betul at-tahiyyah. Pakai dah ingat mulut pakai sudah nah gitu. Pas maya siapa tu? Tak mai panggil mai ngaji yo, tahiyat aku ingat dah. Ha tu ya, pakai ingat. Nanti kita pakat-pakat sedar eh, kita nak belajar eh. Empat tu, ada gapo ni? Ya? Mai buatlah ni. Eh? Apa nya pula? Tengah cek lagi. Aku dulu, tak aku dulu. Tengah cek lagi. Awak semula, awak semula eh. Fatihah dulu, Fatihah. Gini ha. Kalau kita berdiri dan pia orang tolak di sini. Faham masing-masing tu masing-masing. Ha tu lah jam mula masa lewat. Eh. Lesok ada tak? Ada dah. Lebih gelas hari ni dah. 10 malam dah berapa malam ni 15 dah apa? Tak ada ada salah saya maaf bapa tadi. Tak cukup tak apa. Kira nak nak mula-mula eh. Lewat dah ni. Jadi banyak hari dah. Budak duk tiak rumah. Doa sikit lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al jama'ana hurufan. Allahumma ja'alana muslimina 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 muslimina. Rabbana kunna biwajibkan karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Apa yang salah, kasar rasa, tak sedapnya, dimakan eh. Dia ada hak-hak, ada makanan ni lah.